السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وحل عقدة من ألسنتنا فهو أقوالنا فبد أقدامنا وتمن تقصيرنا يا ربنا رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حي القيوم الذي لا يموت وأتوب إليه اللهم اغفر لنا الحمد لله كتاب شكرك الله سبحانه وتعالى Kami dapat bersama-sama dalam pengajian kitab Qala'idul Jawahir Pada menceritakan tentang riwayat hidup Sultanul Awliya Muhyiddin Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu Anhu Kita sampai pada muka surat 21 Jadi penulis kitab berkata Syekh Abdul Rahman Ibn Abil Hasan Berkata Aku datang ke Baghdad Dan aku menziarahi Syekh Abdul Qadir Jailani dan aku melihat keadaannya yang amat tinggi hati yang amat kuat berserta uh, pergantungan yang sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala lalu aku bersalah amat takjub dan hairan kemudian aku balik kepada dan kemudian aku pergi kepada Umi Abidah dan dia memberitahu kepada pak ciknya iaitu Syekh Ahmad Rifai tentang perkara tersebut Danis Syekh Ahmad Rifai berkata, wahai anakku, siapakah yang mempunyai kekuatan sama seperti dengan kekuatan Syekh Abdul Qadir Jailani? Dan siapakah yang mampu untuk mencapai apa yang telah dicapai oleh Syekh Abdul Qadir Jailani? Dan ini adalah satu pujian daripada pengasas kepada Tarekat Rifaiyah iaitu Said Ahmad Rifai radhiyallahu anhu memuji Syekh Abdul Qadir Jailani. Dan Syekh Abu Muhammad al Hasan berkata, dan aku mendengar Syekh Abdul Al-Qurashi berkata, berkata kepada seorang lelaki, Jadi kalau kamu dapat melihat Syekh Abdul Qadir Jailani, dan saya kamu telah melihat satu orang manusia yang kekuatannya melebihi kekuatan segala manusia dalam perjalanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala di dalam tarekatnya kamu akan dapat melihat orang yang amat iltizam, orang yang amat kuat istiqomahnya. Dan sesungguhnya tarekat ataupun perjalanan Syekh Abdul Qadir Jilani ialah pengesaan tauhid semata-mata daripada segi sifat dan daripada segi hukum keadaan hati dan hakikat memegang hakikat syariat daripada zahir dan batinnya dan hatinya kosong daripada segala pergantungan kepada makhluk dan sentiasa menyaksikan Allah Subhanahu wa taala hadir dengan batinnya. Tidak datang kepadanya apa syakwa sangka. Dan batinnya tidak dipen, tidak diganggu oleh mana-mana makhluk. Dan dia meletakkan segala alam yang batin. Walau sebesar mana sekalipun di belakangnya. Dan dia meletakkan alam yang zahir. Walau pun sebesar mana sekalipun di bawah kakinya. Syekh Muhammad As-Sunaiki berkata, Daku mendengar Syekhku Syekh Abu Bakar Al-Hawar berkata, Sesungguhnya wali Autad di Iraq ada seramai lapan orang. Pertama ni ialah Imam Ma'ruf Al-Karikhi. Dan kedua ialah Imam Ahmad bin Hanbal. Yang ketiga ialah Bishr Al-Hafi. Yang keempat ialah Mansur Ibn Ammar. Syekh Al-Baghdadi. Syed Sari Saqati Sahal Ibn Abi Abdullah Tustari. Dan yang terakhir sekali dia kata, Wa Abdul Qadir Jailani. Jadi, murid tadi berkata, siapakah Syekh Abdul Qadir Jailani kerana pada pada ketika itu Syekh Abdul Qadir Jailani masih belum dilahirkan lagi maka Syekh Abu Bakar Ibn Hawar berkata sesungguhnya Syekh Abdul Qadir Jailani akan datang dia adalah seorang yang tidak berasal daripada negara yang tidak bertutur negara dengan bahasa Arab dan dia adalah daripada keturunan Nabi Muhammad SAW dia akan datang dan duduk di Baghdad dan dia akan terzahir pada kurun kelima dan dia adalah salah seorang, seorang daripada As-Siddiqin Al-Autad Al-Afraq dan salah seorang daripada wali yang agung di dunia dan kutub pada zamannya. Dan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailan, Syekh Abdul Qadir Jailan ini berkata, satu ketika daku, uh, aku melihat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di Baghdad dan daku sedang mengajar di atas tempat mengajarku, Rasulullah SAW datang menunggang dan Nabi Musa AS berada di sebelahnya. Maka Nabi SAW berkata, Wahai Nabi Musa, Wahai Musa, adakah dari kalangan umatku lelaki seperti ini? Maka Nabi Musa berkata, tidak. Maka berkatalah kepadaku, Rasul. Maka Rasulullah berkata kepadaku, Wahai Abdul Qadir. Dalam ketika tak ada Rasulullah berada di udara tadi, Bila Rasulullah memelukku dan Rasulullah memakaikan kepadaku jubah yang berada di atas badan baginda SAW. Maka Rasulullah berkata, ini ialah jubah Al-Qutbiyyah. Alal Rijali Wal Abdal maksudnya menjadi kutub di atas semua wali-wali Allah dan wali-wali Abdal Kemudian Rasulullah SAW meludah di dalam mulutku sebanyak tiga kali. Kemudian Rasulullah uh, mengarahkan untuk aku kembali semula ke mimbar. Syekh Al-Khadir uh, al khadir al, al Husaini Al-Mawsiri berkata, Aku melihat Syekh Qabdi Balban al mausili radhiyallahu anhu duduk dengan tawaduk, duduk dengan merendah diri. Dan aku mendengar Syekh Abdul Qadir Jalani radhiyallahu dan dia uh, dan aku mendengar Syekh Qadir Belban berkata bahawa sesungguhnya Syekh Abdul Qadir Jailani dia ialah pemimpin kepada orang yang mencintai Allah ikutan kepada orang yang salik imam kepada as-siddiqin hujjah kepada orang-orang arif dan dia ialah orang yang berada di hadapan dari kalangan al-muqarrabin pada zaman ini dan pada semua generasi yang akan datang dan al-hafiz Abdul Aziz Abdul Mughif ibn Harb al-Baghdadi berkata kami hadir dalam Majlis Syekh Abdul Qadir Jailani di Baghdad di tempat rumah suluknya di kawasan bernama Al-Halbah yang dan berada dalam Majlis Syekh Abdul Qadir Jailani sebahagian besar daripada syekh-syekh yang berada di Iraq pada ketika itu. Kemudian dia menyebut ramai lebih kurang 50 nama syekh yang berada, yang hadir dalam Majlis Syekh Abdul Qadir Jailani. Dan Syekh Abdul Qadir Jailani sedang bercakap mengajar kepada mereka maka tiba-tiba Syekh Abdul Qadir Jailani diam. Kemudian Syekh Abdul Qadir Jalani berkata, Qadami hadhihi ala raqabati kulli waliyin lillahi ta'ala. Maksudnya dia berkata, sesungguhnya tapak kakiku ini berada di atas tengkuk kesemua wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian Syekh Ali ibn al-Hitim bangun dan pergi kepada tempat mengajar Syekh Abdul Qadir Jalani dan mengambil tapak kaki Syekh Abdul Qadir Jalani dan meletakkan di atas tengkuknya. Dan Begitu juga semua orang yang hadir menghulurkan kepala mereka dan tengkuk mereka kepada Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Dan ditanya kepada Syekh Ali Ibn Musafir radhiyallahu anhu, adakah kamu pernah mengetahui salah seorang daripada syekh-syekh yang telah terdahulu berkata sesungguhnya tapak kakiku ini berada di atas tapak kaki setiap wali-wali Allah selain daripada Syekh Abdul Qadir Jailani maka dia berkata tidak Sesungguhnya aku tidak pernah mendengar sesiapa pun sebelum ini Yang berkata sedemikian Kemudian uh, Ditanya lagi uh, mak Maksudnya kemudian pakciknya berkata Bahawa sesungguhnya itulah tanda Bahawa Syekh Abdul Qadir Jalani telah mencapai maqam Al-Fardiyah Maksudnya maqam tunggal Yang tiada siapa lagi yang sampai kepada maqam tersebut Kemudian aku berkata Adakah setiap zaman Wujud orang yang sampai kepada maqam Fardun tersebut Maka Syekh uh, Maka Syekh Adi berkata Ya betul tetapi tidak pernah Diperintahkan seorang pun Untuk berkata seperti mana Perkataan yang dikatakan oleh Syekh Abdul Qadir Jailani anhu. Kemudian dia tanya adakah Dia tadi berkata dengan Arahan maka dia kata sesungguhnya Dia tadi telah berkata Perkataan tersebut dengan arahan Tidakkah kamu melihat bahawa Sesungguhnya malaikat tidak sujud kepada Adam alaihi wassalatu wassalam melainkan kerana datangnya arahan kepada mereka dan Syekh Muhammad Ibn Al-Khadir berkata daripada bapanya, sesungguhnya bapanya berkata, dan aku berkhidmat kepada Syekh Abdul Qadir Jailani selama 13 tahun. Tidak pernah aku melihat dia tadi uh, mengeluarkan hingus ataupun meludah dan tidak pernah ada lalatnya hinggap ke atasnya. Dan dia, Syekh Qadir Jailani tidak pernah berdiri kepada mana-mana besar. Dan dia tidak pernah pergi kepada mana-mana pintu raja atau sultan. Dan tidak pernah duduk di atas hamparan mereka dan tidak pernah makan daripada makanan mereka melainkan sekali sahaja. Kerana Syekh Qadir Jailani melihat sesungguhnya duduk di hadapan ataupun duduk di atas hamparan sultan ataupun manusia yang berada di sekeliling sultan tadi ialah hukuman yang Allah Subhanahuwataala segerakan di dunia. Dan sesungguhnya raja-raja dan menteri-menteri yang mempunyai kedudukan yang tinggi datang menziarahi Syekh Abdul Qadir Jalani ketika Syekh Abdul Qadir Jalani sedang duduk kemudian Syekh Abdul apabila dia, Sheikh mengetahui mereka datang maka Syekh Abdul Qadir Jalani masuk ke dalam rumahnya apabila mereka telah masuk tetamu-tetamu telah masuk dan telah duduk maka barulah Syekh Abdul Qadir Jalani keluar supaya dia tadi tidak perlu untuk bangun kepada mereka dan Syekh Abdul Qadir Jalani bercakap kepada mereka dengan perkataan yang amat tegas dan uh, menasihati mereka dengan dengan nasihat-nasihat yang tegas dan mereka tetap mencium tangannya dan duduk di di hadapan Syekh Abdul Qadir jalani dengan merendah diri dan mem mengecilkan uh, diri mereka maksudnya dengan uh, tidak memandang kepada pangkat dan kedudukan mereka dan Syekh Abdul Qadir jalani apabila dia tadi menulis kepada mana-mana khalifah dia akan Syekh Abdul Qadir Jalan akan menulis Abdul Qadir memerintahkan kamu dengan perkara ini. Perintahnya pasti kamu laksanakan. Ketaatannya wajib ke atas kamu. Dan dia ialah kuduah kepada kamu dan hujah ke atas kamu. Dan mana-mana khalifah apabila mereka tadi menerima surat daripada Syekh Abdul Qadir Jalani, mereka akan mencium surat tersebut dan mereka akan berkata, Sadaqah Syekhu, benarlah Syekh Abdul Qadir Jalani. Berkata Mufti Iraq Muhyiddin Ibn Abdul Abu Abdullah Muhammad Ibn Hamid Baghdadi berkata sesungguhnya Syekh Abdul Qadir Jailani ialah orang yang cepat mengalirkan air mata sangat takut kepada Allah Subhanahu wa taala mempunyai diguruni dan mempunyai doa yang mustajab sesungguhnya kegerunan kehebatannya terzahir daripada rupa parasnya amat mulia akhlaknya amat baik keturunannya amat jauh daripada percakapan-percakapan yang keji. Manusia yang amat dekat kepada kebenaran. Amat zahir ketegasannya apabila dilanggar perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu SWT. Tidak pernah marah kerana dirinya sendiri. Dan tidak pernah uh, memperjuangkan perkara yang selain daripada Allah Subhanahu SWT. Dia tidak pernah menolak mana-mana orang yang datang meminta bantuan. Walaupun dengan salah satu daripada pakaiannya sesungguhnya taufik ialah panduannya sesungguhnya tadi sentiasa dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya ilmu sentiasa membersihkan dirinya sesungguhnya mendekat kepada Allah ialah makanannya sesungguhnya bercakap dengan Allah ialah hartanya sesungguhnya makrifat ialah peliharaannya sesungguhnya mengucap kepada bercakap kepada Allah ialah isyaratnya sesungguhnya memandang kepada Allah ialah utusannya sesungguhnya bermesra dengan Allah ialah yang menemannya Sesungguhnya ke, sifat benar ialah panjinya dan sesungguhnya pembukaan hijab ialah barang simpanannya dan sesungguhnya berlemah lembut kepada manusia ialah kemahirannya dan sesungguhnya berzikir mengerti Allah ialah pembantunya. Sesungguhnya berfikir kepada alam semesta ialah perkara yang menemannya dan sesungguhnya muka syafah ialah makanan dia dan menaksikan kepada Allah ialah kesembuhannya. Dan sesungguhnya adab syariat dilihat pada zahirnya. Dan sesungguhnya sifat-sifat hakikat ialah batinnya radiyallahu anhu. Syekh, Abu, Syekh Musa ibn Sayyidina Syekh Ab, anak kepada Syekh Abdul Qadir Jalani berkata, Daku mendengar satu ketika dah, bapaku berkata, Daku keluar di zaman mujahadahnya di satu di kawasan Parang Pasir. Dan Daku duduk di satu kawasan tidak mendapati air. Maka aku berasa haus yang amat sangat Maka tiba-tiba Daku -tiba dapati awan turun Dan terdapat di dalam awan tadi air Lalu Daku pun minum air tersebut Kemudian Daku melihat cahaya yang memenuhi Ufuk maksudnya Alam semesta Kemudian terzahir uh, Satu gambaran manusia Dan Daku disuruh Wahai Abdul Qadir Sesungguhnya Daku ialah Tuhan kamu Sesungguhnya aku telah menghalalkan kepada kamu segala perkara-perkara yang diharamkan ataupun perkara yang diharamkan ke atas selain kamu maka serta merta asyam luqadah Qadir ini membaca a'udzubillahimmanasyaitanurrajim ikhsa ya la'in pergilah wahai makhluk yang dilanat tiba-tiba cahaya tersebut bertukar menjadi kegelapan dan rupa tersebut bertukar menjadi asap Kemudian suara tadi bercakap bagi kepadaku, dia berkata, Wahai Abdul Qadir, sebenarnya kamu telah terselamat daripada tipu dayaku dengan sebab ilmu kamu dan dengan sebab kamu tidak mengetahui hukum-hukum Tuhan kamu dan ilmu fiqh kamu dan kamu kerana memahami keadaan, keada, uh, segala si keadaan dan adab-adab semasa seseorang sedang berjalan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila suara tadi berkata sesungguhnya aku telah menyesatkan dengan tipu helah ini 70 orang daripada ahli tarekat Maka Syekh Abdul Qadir Jalani berkata, Li Rabbi al-Fadlu wal minna. Sesungguhnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala lah limpah kurnia dan kurniaan. Kemudian ditanya kepada Syekh Abdul Qadir Jalani, bagaimanakah kamu mengetahui bahawa sesungguhnya yang datang tadi ialah syaitan? Maka Syekh Abdul Qadir Jalani berkata, Aku mengetahui yang datang tadi ialah syaitan apabila dia berkata, Ahlal tulakal muharramat. Aku telah menghalalkan kepada kamu segala perkara-perkara yang haram kerana aku mengetahui bahawa Allah Subhanahu wa taala la ya'muru bil fahsya tidak akan menyuruh perkara-perkara yang keji. Dan terdapat satu kisah daripada Syekh Muzaffar Mansur Ibn Mubarak. Dia berkata, Daku masuk mensiarahi Syekh Abdul Qadir Jalani dengan seorang pemuda. Dan dia kata, bersama-samanya ada kitab. Ilmu Falsafah. Apabila aku menziarahi Syekh Abdul Qadir Jalani maka Syekh Abdul Qadir Jalani berkata hendaklah kamu tadi meninggalkan kitab tersebut, jangan sekali-kali kamu membacanya dan Syekh kata hendaklah kamu tadi um, apa dia, menghilangkan tulisan-tulisan yang berada di kitab tersebut, tapi dia kata hatiku berasa amat berat kerana aku ingin mempelajari ilmu filosofah sehingga satu hari dia datang menziarahi Syekh dan dia membawa kitab tersebut dan akhir sekali Syah Abdul Qadir ini meminta kitab tersebut. Apa benda Syah Abdul Qadir ini meminta kitab tadi? Maka kitab tadi hilang segala tulisannya. Kemudian Syah Abdul Qadir ini berkata, Ini ialah kitab Fadha'ilul Quran. Ibnu Dharis Muhammad. Maka Syekh Abdul Jalil Abdul Qadir memberikan kepada ku kitab itu semula. Maka tiba-tiba aku melihat kitab yang asalnya ditulis dengan ilmu falsafah. Tiba-tiba ditulis dengan kitab yang baru. Iaitu kitab Fadha'ilul Quran dengan tulisan yang amat cantik sekali dan serta merta aku bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan serta merta segala keinginan dan segala ilmu falsafah yang aku hafal hilang daripada diriku Yang sesungguhnya perkara tersebut berlaku dengan keberkatan Syekh Abdul Qadir Jilani dan dia juga menceritakan satu kisah bahawa sesungguhnya satu satu ketika dia melihat Syekh Abdul Qadir Jilani sedang berbaring kemudian di, dikatakan kepada Syekh Abdul Qadir Jilani ada, ada seorang lelaki yang masyhur pada zaman tersebut dengan keramat, dengan ibadat, dengan zuhud, dengan khalwat, dengan ketaatan. Dan orang tadi berkata, sesungguhnya aku telah uh, sampai kepada maqam yang melebihi Nabi Yunus Ibn Matta alaihissalatu wassalam. Maka serta-merta terzahir kemarahan di muka Syekh Abdul Qadir Jalani. Sehingga kan Syekh Abdul Qadir Jalani daripada keadaan yang sedang baring duduk tegak dan dia mengambil bantal yang berada di tangannya dan dia mencampakkan ke hadapan. Maka sesungguhnya Syekh Abdul Qadir dan dia berkata, Balinganku telah kena kepada hati orang tersebut. Maka kami pun serta serta merta bangun dan kami pergi kepada orang yang uh, diceritakan bercakap dengan percakapan yang tidak semput tidak baik tadi. Maka tiba-tiba kami melihat orang tadi serta merta telah mati pada waktu yang Syekh Abdul Qadir Jalani melemparkan bantal tersebut. Padahal orang tersebut uh, tidak mempunyai apa-apa penyakit. Kemudian aku melihat orang yang mati tadi dalam tidur. Tiba-tiba aku melihatnya dalam keadaan yang amat baik. Lalu aku berkata kepadanya, Apakah yang telah Allah subhanahu wa ta'ala lakukan kepada kamu? Maka dia berkata, Allah subhanahu wa ta'ala mengampunkan daku. Dan sesungguhnya daku meminta maaf atas kalimat yang telah daku katakan kepada Nabi Yunus alaihissalatu dan maksudnya aku meminta maaf ya eh, kerana dia tersalah cakap pada pada uh, diri Nabi Yunus alaihi salatu wasalam dan sesungguhnya uh, aku diampunkan dan aku tadi diterima kemaafanku oleh Nabi Yunus dengan sebab Syekh Abdul Qadir Jalani memberi syafaat kepadaku di sisi Allah dan di sisi Nabi Yunus alaihi salatu wasalam dan aku mendapat kebaikannya amat banyak dengan keberkatan Syekh Abdul Qadir Jalani radhiyallahu anhu dari itu sedikit riwayat hidup uh, yang dapat kita bincangkan daripada kitab Qala Idul Jawahir. Moga-moga kita dapat mengetahui tentang keagungan dan kelebihan yang Allah Ta'ala kurniakan kepada wali Allah SWT pada setiap zaman. Dan moga-moga kita dikurniakan dengan beradab dengan mereka. الله سبحانه وتعالى قولي هذا الله ولكم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم احفظ صحه وعافيه وسلامه وبجاه سيدنا محمد صلى وبجاه الاولياء والصالحين فالله نسينا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين قبل الله منا منكم اذا مكاسه قبور سمو الصحابه الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته